Berita ringkas Selangor Today News Channel. Amanah Tangguh Convention tumpu pemulihan pasca banjir. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Ahmad Fahmi dalam Selangor Today News Channel. Presiden Amanah YB Tuan Muhammad Sabu mengumumkan bahawa Konvensyen Amanah Nasional tahun 2021 yang sepatutnya diadakan pagi 19 Disember 2021 ditangguhkan. Pengumuman yang dibuat beberapa jam sebelum konvensyen itu diadakan mengambil kira situasi di Shah Alam yang terus kritikal di mana hujan tidak berhenti sejak petang Jumaat 17 Disember. Amanah telah memulakan konvensyen sayap-sayapnya bermula 11 Disember iaitu sayap Wanita Muda Amanah Warda Nasional yang diadakan secara dalam talian Angkatan Wanita Amanah Negara Awan Nasional yang diadakan di Dewan Raja Muda Musa Kompleks Sukan Belia Selangor Seksyen 7 Shah Alam manakala Pemuda Amanah Nasional di Villa Morib Resort Banting Selangor pada 18 Disember. Namun keadaan di sekitar Lembah Kelang seperti Shah Alam, Kelang dan Sepang yang sudah mula dinaiki air dengan kadar yang cepat mendorong Ahli Parlimen Kota Raja itu membatal konvensyen parti. Mantan Menteri Pertahanan sedar akan risiko kewangan yang dihadapi apabila menangguh konvensyen. Namun atas kepedulian amanah kepada rakyat yang sedang dalam musibah, beliau mengambil jalan tersebut dan mengerah seluruh ahli amanah membantu sehabis baik mangsa-mangsa banjir. Malah melalui laman media sosialnya, beliau mahukan makanan yang telah ditempah buat perwakilan dan pimpinan semasa konvensyen diagihkan kepada mangsa banjir. Beberapa hari lepas kejadian, aktivis amanah yang dipanggil Tentera Oren daripada seluruh pelosok tanah air telah berada di lokasi banjir atas nama Misi Bantuan Mangsa Banjir. Beberapa buah negeri telah melancarkan rombongan mereka ke Selangor dan Pahang untuk membantu operasi pemulihan banjir yang pastinya memerlukan tenaga, kewangan dan masa yang lama. Sekian buat kali ini. Untuk berita yang lebih menarik, jangan lupa like, komen dan subscribe Selangor Today News Channel. Jumpa lagi.